hadirin sekalian. Saya Shanizan Imran bin Muhammad Razi sebagai moderator bagi sesi pada hari ini. Sebelum bermula, izinkan saya kongsikan skrin saya. Okey. Baik, kita sekarang berada di dalam sesi Apple Teacher Learning Center di mana segalanya bermula. Hari ini April 16, hari Sabtu. Sebentar tadi kita telah pun bermula dengan sesi ketiga Apple Teacher Portfolio Explore dan sekarang ini kita berada di dalam sesi terakhir iaitu sesi keempat Apple Teacher Portfolio Apply. Sesi ini akan disampaikan oleh Cikgu Muhammad Adlan bin Muhammad Sharifuddin, seorang Apple Teacher dan juga merupakan seorang guru bahasa Jepun dari SMK Bukit Sentosa, Selangor. Sebelum saya menyerahkan sesi ini kepada Cikgu Adlan, mari kita lihat adab dan tata cara untuk sesi ini. Baiklah, sesi atas talian ini akan dirakam. Hadirin boleh melihat rakaman ini nanti di saluran YouTube. Bagi penonton di Webex, sila pastikan mikrofon anda di dalam mod senyap atau mute ya sepanjang sesi ini berjalan supaya ianya tidak mengganggu presenter mengajar nanti. Semasa sesi berlangsung, penonton boleh menaip mengajukan soalan di ruangan chat. Penonton-penonton diharap dapat bersabar. Kita akan cuba melayani dan menjawab setiap soalan yang dikemukakan nanti. Di akhir sesi, sesi soal jawab juga akan dibuka. Para penonton di dalam Webex juga diharapkan tidak menggunakan perkongsian skrin atau share skrin ketika presenter sedang mengajar dan membuat persembahan slide. Di hujung sesi pautan, kehadiran akan diberikan. Oleh itu, saya memohon hadirin setia bersama kami sehingga akhir sesi ini. Di saluran YouTube ada apa? Encik Godilan? Itu K sedang uruskan. So boleh saya teruskan? Okey, kita teruskan. Baiklah, di hujung sesi ini pautan kehadiran akan diberikan. Oleh itu, saya memohon hadirin setia bersama kami sehingga akhir sesi ini. Baiklah. Sebelum bermula, izinkan saya untuk menutup perkongsian saya ini untuk sesi bergambar. Okey, diminta semua penonton di Webex membuka kamera masing-masing buat seketika untuk bergambar. Mari kita ambil gambar ya. Okey, saya minta bantuan co-host untuk membantu mengambil gambar. Gambar ini akan menjadi rekod bagi kami di pihak APLM ya. Okey, ready? One, two.
Okay, senyum. Next. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Okay, terima kasih Cikgu K dan terima kasih kepada semua penonton. Baik tuan-tuan hadirin dan sekalian, jom kita bersedia untuk belajar. Sediakan iPad atau MacBook anda. Bagi yang belum ada Apple device ini, jangan bimbang. Anda boleh dengar dahulu, semoga menjadi pedoman untuk selepas ini. Baik, sekarang saya mempersilakan Cikgu Muhammad Adlan bin Muhammad Sharifuddin untuk menyampaikan sesi beliau, iaitu Apple Teacher Portfolio Apply. Dipersilakan Cikgu Adlan. Baik, terima kasih kepada Cikgu Shanizan. Boleh dengar saya dengan baik? Baik, boleh. Okey. Baik, hadirin sekalian, cikgu-cikgu dan tuan-tuan, rakan-rakan semua. Okay, saya mulakan dengan share screen. Okey. Baik. Terima kasih kerana setia bersama kami untuk sesi Apple Teacher Learning Center di mana segalanya bermula. Sesi saya ialah sesi yang keempat untuk Apple Teacher Portfolio Apply. Jadi boleh lihat untuk skrin ini. Ini saya punya sijil Apple Teacher. Jadi guru-guru atau tuan-tuan yang belum menyelesaikan pensijilan Apple Teacher, boleh keep on learning, teruskan pembelajaran dan selesaikan kuis Apple Teacher dan kita akan dapat Certificate of Recognition ini. Baik, saya juga di Certificate of Recognition untuk Apple Teacher Swift Playgrounds. Okay, jadi ini juga ada dalam Apple Teacher Learning Center, nanti kita akan tengok perlahan-lahan untuk sesi-sesi yang akan datang. Apabila kita sudah ada Apple Teacher, kita boleh buat kita punya item sebegini untuk kita letak di social media. Okay. Dan daripada Apple Teacher Learning Center, kita boleh dapatkan kita punya, kalau kat universiti dia macam transkrip, okay, apa benda yang kita telah buat. Jadi kita boleh nampak apa recognition yang kita perolehi. So kita sedang bercakap tentang Apple Teacher Portfolio, dia juga satu recognition, cuma dia tidak berikan kita satu sijil, okay, dan badge yang kita terima. Okay, baik. Jadi sesi saya ialah Apple Teacher Portfolio Apply. Jadi mari kita terus pergi ke Apple Teacher website. Okay. Baik. So ini ialah Apple Teacher website. Apabila kita sampai di sini, pastikan kita log in. Okay, bagi pengguna iPad dan iPhone, kita log in dahulu. Kemudian, baik. Mari saya tunjuk semula, kita recap apa yang kita sebut tadi. Kita pergi ke profile. Okay. So kita boleh nampak badges, lencana yang ada. Jadi saya ada 3 lencana. Jadi lencana-lencana ini kita boleh gunakan selepas ini. Kalau kita contohnya buat bahan dalam talian atau kita buat buku, kita boleh letak lencana-lencana ini. Dan sekarang kita nak fokus pada lencana Apple Teacher Portfolio. Okay. Jadi di bawah ini ialah kita punya sekali lagi transkrip apa yang telah kita selesaikan. Jadi semasa kita buat Apple Teacher, kita pilih sama ada kita nak buat iPad atau kita nak buat Mac. Okay. Jadi kita faham tak semua orang ada Mac dan tak semua orang ada iPad. Jadi kita boleh pilih mana-mana satu untuk laluan untuk dapatkan Apple Teacher. Dan selepas dapat Apple Teacher, okay, kita selesaikan bahagian yang biru ini. Ini untuk Apple Teacher
portfolio. Okay. Dan kalau ada rezeki, kita selesaikan di bahagian yang merah ini untuk Swift Playgrounds. Baik. Apa yang kita buat di sini, kita boleh tunjukkan kepada pihak sekolah atau kepada masyarakat sebagai satu credibility kita. Okey. Pastikan kita update maklumat kita di mana kita sekolah bertugas dan kita boleh dapatkan kita punya transkrip, okey, dengan download PDF dan boleh download kita punya certificate. Jadi certificate di sini ada dua. Apple Teacher dan Apple Teacher Swift Playground, Apple Teacher dan Apple Swift Playground. Okay, baik. So, yeah, yang ini, okay, Apple Teacher logo, ini bahagian yang kita nak nak promote diri kita, kita nak jual diri kita, kita boleh dapatkan Apple Teacher logo ini. Baik. Saya nak fokus bahagian ni sebentar sebelum kita masuk ke bahagian kita. Baik, kita tekan pautan yang diberikan. Jadi apabila kita buka di sini, okay, kita boleh nampak Apple Teacher, The Ultimate Gold Star. Okay. Dan apabila kita dah ada Apple Teacher, dia akan ucap tahniah kepada diri kita dan kita boleh download kita punya signature. Baik, signature ini satu perkara yang menjadi identiti dan kebanggaan kita. Dan mari kita lihat untuk Apple Teacher Portfolio signature-nya, kita download. Okey, kita tekan download menggunakan iPad. Kemudian dia akan keluar di bahagian sini untuk download. Kita buka di sini. Baik, dia berada dalam zip, jadi kita perlukan satu apps untuk unzip. Jadi saya dah unzip dia punya di sini. Ada apps yang free dan ada yang berbayar. Jadi kita ada panduan. Okay, untuk Apple Teacher juga sama. Kita ada panduan apa yang perlu kita buat dengan logo ini. So, mari saya tunjuk panduan ini. Bagaimana kita nak gunakan. Kita ada hitam putih dan negatif dan positif. Dia ada size. Dia memberi kita apa benda font yang kita boleh guna. Apa yang kita tidak boleh buat. Ubah suai. Okay. Dan kita boleh letak dalam buku kita. Apabila kita ada Apple Teacher dan Apple Teacher Portfolio. Bahan pengajaran, cikgu-cikgu mungkin terlibat untuk buat modul. Okay. Publish kepada Apple Books. Ini kita belum boleh lagi. Setakat ini di Malaysia. Okay, kita boleh letak di social media. Kalau nak letak dalam email, nanti boleh letak di bahagian bawah. Okay. Dan lihat kalau kita nak buat apa-apa buku, kita boleh letak kita punya credibility. Dan panduan ini berfungsi untuk Apple Teacher dan Apple Teacher Portfolio. Logo-logo yang kita nak guna. So bila kita dapat logo, dia bagi kita, kita boleh pilih logo satu line atau dua line. Saya tunjuk contoh. Logo satu line. Okay, ini logo satu line. Positif dan negatif. Hitam putih. Dan logo dua line. Dia tulis portfolio tu kecil di bawah. Okay, dan negatif. Baik. So, yang ini kita punya aset yang kita boleh dapat setelah kita menyelesaikan Apple Teacher Portfolio. Okay. Baik. Saya patah balik ke report and certificate tadi dan kita dah pergi pada logo. Baik. Ada satu bahagian apabila kita masuk ke dalam ini, kita kena fokus juga pada bahagian news. Okey, kerana dia membuka kita kepada ruang yang lebih luas berkenaan dengan Apple. So, kita boleh lihat ada macam-macam program sedang berlangsung. Kita ada Creativity Challenge, ini tahun lepas punya. Kita ada Twitter Chat. Jadi,
sebagai guru, kalau kita nak upgrade diri kita, kita nak join, kita sentiasa alert dengan news yang di bahagian ini, dia juga hantar dalam email, dan di mana yang kita lapang atau kita nak, kita join. Okay, so ini dalam website Apple Teacher Learning Center. Kita dah recap balik bahagian profile dan bahagian news. So sekarang kita recap bahagian home, Apple Teacher Learning Center, untuk kita belajar, untuk kita mendapat ilham, untuk kita menambah baik pengajaran kita. Dan salah satu caranya ialah untuk kita buat atau belajar ambil Apple Teacher. Jadi yang belum ada Apple Teacher, dia persilakan buat Apple Teacher. Okay. Buat itu bukan untuk dapat sijil, tetapi untuk kita upgrade diri kita, kita belajar menggunakan device yang kita ada, iaitu iPad, untuk transform kita punya pengajaran dan transform pelajar kita punya pembelajaran. Okey. Dan yang kenapa kita datang hari ini untuk Apple Teacher Portfolio. So kita boleh lihat di sini, build your Apple Teacher Portfolio. Ini juga satu cara untuk kita belajar. Jadi di sepanjang perjalanan itu, throughout the way, kita belajar bagaimana kita nak manipulate, nak guna, nak maximize penggunaan iPad kita sebagai seorang guru yang mengajar. Okay, jadi penceramah yang sebelum ini, minggu lepas, dua sesi, dan hari ini, okay, sesi pagi tadi, kita telah bincang pasal dalam Apple Teacher Portfolio, kita ada tiga langkah, kalau kita boleh sebut langkah, activate, explore, dan apply. Baik, so kita recap balik. Activate, kita nak prior knowledge. Okay, pengetahuan asas, kita nak introduce ideas. Kemudian dalam explore, kita nak lihat maklumat baharu, kita nak connect ideas. Dan dalam apply, kita nak, okay, ini sesi kita pagi ini, kita nak belajar menunjukkan bahawa mereka master dengan apa yang mereka buat. Okay? Jadi mari kita tengok dia punya step dari activate. Kita patah balik, kerana ini akan mengukuhkan kita sebab kita dalam proses pembelajaran. Okay? Jadi minggu lepas Dr. Ma telah fokus pada graphic organizer, dah fokus pada tiga item. Kemudian pagi ini penceramah kita telah fokus pada lagi dua item. Baik, mari kita tengok apa lagi yang kita boleh buat dalam activate. Kita masuk kelas, apa yang kita boleh minta pelajar buat. Baik, yang ini kita belajar sekarang untuk kita kongsi dengan pelajar kita apa mereka boleh buat. Okey, dalam situasi idealnya ialah pelajar kita ada iPad dan dia buat. Okey, jadi saya nak fokus pada record reading progress. Ini bahagian kita belum sentuh dalam bengkel kita. Mari kita pergi. Okey. So, idea record reading progress ialah kita menggunakan apps nama Voice Memos. Okey, kejap lagi kita tengok Voice Memos apa. Dan kita record. So, mari kita tengok sample. There was once a Velveteen Rabbit, and in the beginning he was very splendid. He was fat and bunchy as a rabbit should be. His coat was spotted brown and white. He had real thread whiskers, and his ears were lined with pink satin. Okay, jadi maknanya kita boleh minta pelajar kita yang ada iPad atau ada access. Kalau tak miliki, tak beli, dia boleh pinjam iPad untuk menggunakan Voice Memos untuk
buat rakaman suara. Okay. Kenapa nak kena buat rakaman suara? Sebab contoh kita cikgu bahasa, saya mengajar bahasa Jepun, kita nak dengar suara pelajar kita. Maka mari kita buka voice memos. Jadi kita dari kita pergi ke front page, dari atas tengah kita turun ke bawah. Eh, salah. Okey, dari tengah-tengah kita turun ke bawah, kita type voice memos. Okey, dia auto complete, jadi tak payah type panjang-panjang. So kita nampak voice memos, kita buka dan tuan-tuan hadirin, cikgu-cikgu boleh nampak saya menggunakan sangat banyak voice memos. Jadi apabila saya buat pengajaran, memberi arahan dan sebagainya, kita boleh beri contoh suara, contoh bacaan kepada budak untuk kegunaan diri kita, dan pelajar kita boleh hasilkan sesuatu seperti ini. Maksudnya kalau kita nak suruh dia baca, kita buka, kita suruh dia record, tekan record, dan dia boleh record, dan kita ada bukti. Kalau cikgu yang bahasa contohnya, di sekolah kita diminta untuk PBD, penilaian bilik darjah. Macam mana kita nak access pelajar kita? Untuk cikgu yang mengajar bahasa Arab, English, bahasa Melayu dan bahasa-bahasa asing, macam mana kita nak access? Kita minta pelajar kita record dan dia share dengan kita atau dalam kelas, dalam grup ke apa, dan kita boleh access. Halaman 34. Selamat pagi kawan-kawan. Mari kita berbincang tentang projek buku scrub yang diberikan oleh Cikgu Amira. Okey, jadi ini saya mengajar subjek amalan bahasa Melayu untuk peralihan. Saya menggunakan voice memos. Jadi pelajar saya boleh dengar suara saya. Dan oleh kerana mereka pelajar peralihan, mereka boleh ulang dengar banyak kali voice memos ini. Okay, so ini dalam peringkat activate. Maknanya kita beri peluang kepada pelajar, dia menggunakan iPad dalam pembelajarannya, dia record suara dia. Okay, kita sedang fokus pada guru bahasa. Tapi cikgu sains juga boleh buat. Maknanya kita minta, semasa awak buat eksperimen, saya recordkan suara awak tentang langkah-langkah untuk menghasilkan garam natrium sulfat contohnya. Okey, jadi dia buat, kita boleh dengar dia punya proses, cara dia suaranya. Kan ramai-ramai cikgu dia rindu nak dengar suara pelajar kan. Jadi kita ada sekarang spesifik, setiap orang boleh buat. Dan kalau student yang tidak ada iPad, dia pakai iPad awam, iPad sekolah, dia boleh kongsi dan gile-gile buat. Okay. So, itu bahagian activate. Okay. Dan satu lagi yang menarik dalam bahagian activate ini, yang memang kita boleh buat dalam kelas, kita galakkan pelajar kita buat, ialah bahagian create a quick sketch. Okay, saya fokus ini. Kita masih recap ya. Kita masih recap. Jadi ideanya ialah kita nak melukis untuk memberi idea. Jadi kita nak apa-apa, kita lukis. Okay. Kita nak apa-apa, kita lukis. Kita selalu baca dalam media sosial kan. Teks tu sangat panjang. Jadi orang tak faham. Jadi kita boleh lukis. Jadi nak lukis ini, kita boleh guna contohnya Keynote. Okey, kita boleh guna macam-macam apps yang ada native dalam iPad. So kita boleh guna Keynote. Okey, mari kita pergi kepada Keynote sekejap. Kita pergi kepada Keynote. Keynote. Okey. So kita buka satu fail baru. Okey, saya pilih yang kosong. Okey, saya padam semua ni sebab saya nak page yang kosong. Dan sekarang saya boleh start melukis. Okey,
So, saya boleh start untuk saya melukis. So, katalah saya tekan tambah dan saya nak drawing. Jadi, dalam kelas, kita boleh lukiskan apa benda yang kita nak cakap, idea kita atau apa-apa. Kita boleh lukis. Contohnya dalam bahasa. Okay. Kita nak lukis awan. Okay, salah warna. Kita patah balik, kita padam balik. Okay, kita tukar warna. Okay, katalah kita letak warna awan. Warna awan putih. Kalau putih tak nampak. Jadi kalau nak lukis, kita boleh bantu dengan menggunakan shapes. Pilih satu shapes. Kita tukar warna jadi biru. So kita alih. Dan okay. Kemudian kita start lukisan drawing. So kita pilih warna putih untuk awan. So kita dah ada awan dan kita boleh fill color dan kita dah ada awan. Jadi ini satu freedom, satu kebebasan, satu teknologi yang kita boleh gunakan dalam kelas kita untuk memberi peluang kepada pelajar melukis apa yang dia nak sampaikan. Okay, so kita patah balik. Jadi, kita lihat di sini kita boleh lukis untuk subjek sains, kita boleh lukis untuk food chain, kita boleh lukis untuk sekolah sistem, untuk pelbagai subjek. Okay, so itu bahagian activate. Okay, baik. So, setelah kita merangsang pelajar kita menggunakan iPad untuk pembelajaran mereka, okay, kita telah pergi ke sesi pagi tadi untuk sesi explore. Okay, kita masih dalam sesi recap. Kita ambil masa untuk recap balik. So, explore. So, kita nak dia explore atau dia boleh berkongsi maklumat dan dia menunjukkan dia punya kefahaman, idea dia, sel-sel otak dia mula bercantum. Okay, jadi dalam explore, okay, tadi telah diterangkan aktiviti. Jadi, apa kata kita pergi tengok contohnya, make a poster, photo poster. Okay. Jadi, kita lihat dalam situasi pendidikan, kita sebagai guru ada banyak benda yang kita perlukan poster. Sama ada hiasan kelas, contohnya, ataupun dalam pembelajaran kita. Okay? Jadi kita boleh minta pelajar menggunakan iPad untuk menggunakan reverse forward, insyaAllah. Poster. Okay, ini minta host tolong mute. Terima kasih. Okey, jadi lihat poster ini dan poster yang berikutnya, dia hampir sama tetapi menggunakan skill yang berbeza. Okey, menggunakan skill yang berbeza. Jadi kita boleh ambil gambar atau kita boleh lukis gambar, kita boleh tambah tulisan. Okey, untuk kita buat poster. Baik. Jadi, macam mana nak buat poster, ada banyak apps yang kita boleh guna. Basic ialah fotografi. Okey, tapi untuk kali ini, saya nak tunjuk kita menggunakan clips. Okey, oh, ini gambar saya. Okey, jadi kita boleh ambil gambar. Kita ada bahagian di sini yang kita boleh letak huruf.
Okey, kita boleh set latar belakang di sini. Jadi inilah perkara yang kita boleh explore. Okey, saya tak nak pergi lama di sini. Lain, kita boleh guna keynote tadi. Okey, ni keynote kita tambah. Kita cari page yang kosong. Okey, kita juga boleh buat poster di sini. Kita tambah gambar. So, saya cari satu gambar yang saya ada. Okey, mari saya ambil. Okey, gambar saya dan anak saya. Okey. Kita dalam puasa-puasa kan, kita mungkin nak buat kad raya. Jadi kita boleh tambah tulisan. Tambah tulisan. Okey. So kita modify sikit dia punya size. Okey. Selamat Hari Raya. Okey. Dan kita boleh bermain dengan dia punya background. Okey, kita cari image dari internet atau dari mana-mana, atau kita boleh lukis, kita boleh ambil color, kita boleh buat gradient raya, mungkin warna hijau dan kuning, hijau dan kuning. Jadi pelajar kita boleh buat. Cikgu, kita balik sekolah esok lusa. Okey. Kita boleh minta pelajar kita, mari kita buat kad selamat hari raya. Okey, untuk guru bahasa, ini satu bahan yang kita boleh hasilkan. Untuk guru English, okey, letak teks English. Jadi pelajar kita akan lebih teruja untuk kelas kita. Okey, kita buat poster. Jadi itu kalau kita nak buat secara kad, secara apa, dan kita boleh letak elemen budaya, contohnya apa yang berkaitan dengan raya, nak letak contohnya ketupat dan lain-lain. Okey. Baik. So mari kita patah balik dan kita tengok satu lagi dalam bahagian explore. Pelajar kita boleh juga bahagian ini, make vocabulary videos. Okay, mari kita tengok. Okay, make vocabulary videos bermakna kita nak buat video. Okay, jadi kita akan tengok video. Mari kita tengok video ini sebentar. Soporific. She loved living by the ocean, as the noise at night had a very soporific effect. Tenacious. The tenacious captain stopped at nothing to find treasure, even if it meant subjecting his crew to sailing in poor weather. Okay, jadi kita dapat nampak untuk guru bahasa, untuk guru sains yang mengajar istilah. Okay, istilah dalam sains, untuk guru geografi yang mengajar istilah. Kita boleh minta mereka tunjukkan secara video, secara bergambar apa kefahaman mereka tentang istilah itu. Okey, contohnya kalau untuk guru geografi, okey, apa itu delta. Jadi kalau kita kata delta ialah macam satu kawasan tanah atau satu pulau yang terbentuk di muara sungai. Okey, kita dengar, kita faham, kita boleh baca itu dalam buku teks atau di mana-mana. Tapi why not? Bagaimana kalau kita minta pelajar kita spend sedikit masa untuk dia belajar perkataan itu, perkataan penting itu, keyword dalam pelajaran, dalam setiap pembelajaran subjek ada keyword. Dia buat video begini. Okey, dia buat video begini. Jadi dia boleh lukis. Lukis, kita biasa gunakan keynote. Jadi
dia lukis, maka kita mintalah dia lukis. Dia lukis contohnya, dia lukis gambar. Oh, silap. Nak lukis. Okey, minta dia lukis gambar sungai. Okey, so saya nak tutup sungai ini sebab kita nak bagi dia biru. So kita tutup. So sungai ini dah biru. Okey, kita tambah dia punya aliran sungai. Okey, dan kita nak cerita pasal delta. Jadi kita sudah ada satu gambar real tentang delta. Okey. Jadi pelajar boleh masukkan tulisan atau voice, suara. Delta ialah benih. So disebutlah, tapi sekarang dia nampak. Bermakna kita tolong pelajar kita, pelajar yang auditory, yang menggunakan telinga untuk mendengar, untuk belajar, dan pelajar yang visual, dia boleh nampak delta itu apa. Okey, baik. Dan kita boleh masukkan pelbagai, tadi kita tengok sedikit clips, kita boleh gunakan iMovie, kita boleh gunakan GarageBand. Jadi kita belajar apps yang ada native dalam Apple. Okay, so kita belajar, bila kita balik kelas, kita, oh, kita boleh buat begini. Okay, baik. Kita masih dalam recap ya. Okay, baik. So, sekarang kita patah balik. Kita nak tengok dalam apply. Okay, kita nak tengok dalam apply. Apply. Kita nak pelajar kita menunjukkan penguasaannya dan dia berada, kalau kita kata, tahap 4, 5 dan 6. Dia boleh tunjuk dia mampu buat sebagai creator. Dia boleh tunjuk bukan sekat dia faham, tapi ada sesuatu yang dihasilkan. Okey, so mari kita tengok apply punya example, contoh. Baik. Okey, ada banyak benda, ada 7. Kita tengok tadi setiap satu dia cadangkan. Ada 7 aktiviti kita boleh guna untuk belajar. Okey, aktiviti untuk kita guna untuk belajar dan kita share, kita transfer pembelajaran itu kepada pelajar kita. Awak buat begini, awak buat begini, awak buat begini. Okey. Untuk apply, kita nak fokus kepada apply record a podcast. Okey, mari kita tengok di sini record a podcast. Untuk guru-guru yang tak tahu, podcast ialah kita record suara dan suara itu mengandungi konten. Sama ada pembelajaran, cerita, berita. Okey, so mari kita buka. So sekali lagi dia lebih sesuai untuk guru bahasa. Okey, so oleh kerana dia podcast suara, maka kita akan pakai apps yang melibatkan suara. Contohnya GarageBand. Okey, jadi mari kita tengok dulu video ini. I would have to say my fascination with nature and the environment began as a young child. I grew up in the mountains near the coast where I lived in the middle of a forest. I spent many hours wandering around and exploring my surroundings. Okay. Baik. So kalau cikgu perasan, dalam video ini kita ada dua line. Okay, line atas suara dan ada musik latar. Jadi, dia jadi lebih bermakna sebab kalau secara klasik cikgu ya, secara klasik kita dalam kelas kita cakap awak baca. So dia baca dan baca tonteng habis. Okey, bagaimana kita nak transform bacaan itu
menjadi up sikit. Okey. Jadi kita boleh gunakan iPad minta pelajar record. Dan dia boleh pelbagai genre. Dia boleh cerita biasa, dia boleh buat audiobook, dia boleh sampaikan maklumat, dia boleh cara memasak nasi. Okey. Jadi kita gunakan GarageBand. So mari kita tengok, saya tunjuk. Kita buka GarageBand. GarageBand. Okey. So kalau cikgu tak jumpa cari, kita boleh pergi muka depan dari tengah-tengah turun ke bawah. Kita gunakan jari dan kita type GarageBand. Dan kita tekan. Tak payah type habis cikgu. Tuan-tuan, kita type sikit saja. Okey. Baik. Bandingkan, saya nak tunjuk ada tiga audio. Okey, bandingkan audio yang pertama. Okey. Berita hari ini, Sepang, 18 Januari 2022. Satu banjir besar telah berlaku di daerah ini. Okey. Ini ialah aktiviti dalam bahagian satu tadi, activate. Okey, kita minta pelajar record. Okey, record suara dia membaca. Okey. Baik. Bandingkan kalau kita minta pelajar. Okey, dalam apply dalam explore tadi, kalau kita tengok ada bahagian buat latar belakang. So mari kita tengok sajak ini. So tadi kita dah ada suara, ni bahagian activate dan bahagian explore, kita masukkan soundtrack. Okey. So mari kita play. Guru, dikaulah pembimbing generasi baharu yang berkorban harta, masa dan perasaanmu. Okey. Jadi nampak kan dia berbeza? Contoh guru bahasa Melayu nak minta pelajar bersajak. Sekarang sajak ini telah dibawa ke next level, di mana dengan suara kita boleh nilai dia punya suara, dia punya penghayatan dan dibantu dengan soundtrack. Okey. Baik. So, apa yang kita nak buat, bahagian ini tak susah. Okey, dia tak susah. Kita perlu tunjuk kepada pelajar kita. Okey. Mari kita dalam GarageBand, kita buka fail yang baharu. Okey. Kita pergi kepada audio recorder. Tekan voice. Dan di sini kita record suara. Okey. Saya tak buat sebab kita tengah dia akan berlaku antara Webex dengan ini. Saya tunjuk cara. Okey, kita tekan record. Jadi nanti dia akan muncul bab record di sini, suara. Okey. Jadi apabila kita buat rakaman dengan iPad ini, pelajar dia boleh record suara sesuka hati, sebanyak mungkin. Kalau tak best, dia ulang lagi, dia ulang lagi. Jadi kita dapat menggalakkan pelajar kita, cuba yang terbaik. Try your best. Okay. Dan kemudian kita boleh tambah. Okay, kita boleh tambah. Kita tekan tambah. Okay, semula. Hilang dah. Okey, saya ambil sekali lagi. Okey. Tadi kita dah buat, kita bayangkan kita dah buat audio recording. Okey, kemudian kita pergi di bahagian dari tepi 1, 2, 3. So, kita akan nampak dia punya track. Kita tekan tambah di bahagian bawah. So kita tekan tambah dan kita boleh
pilih alat apa-apa yang kita nak. Okey, tadi Cik Noor dalam sesi ketiga dah sebut tentang live loops. Kita boleh tengok alat muzik. Okey, gitar atau alat pipa, koto, alat Jepun atau drum. Okey. Mari kita ambil gitar. So, kita pilih gitar. Okey. Kita boleh pilih gitar apa yang kita nak di sini. Okey. Jadi, walaupun kita tak beli gitar, tapi kita ada gitar dalam iPad kita, kita boleh sambil kita bercakap, kita bermain alat muzik sambil bercerita. Nah, cuma nak dapat note yang cantik tu, kita practice lah. Okay? Dan ada lagi yang kita boleh explore di bahagian ini. Okay, auto play. Kita boleh explore. 1, 2, 3 dan 4. Boleh berbeza. Kita tekan sekali. Anak muridku, mari kita rukai kehidupan kita dengan kita rajin dalam pembelajar. Stop. Jadi, kita boleh rekod suara campur dengan alat muzik. Nak main satu-satu boleh. Yang ada automatic, boleh explore bahagian ni. Okay. So, ini perkara yang menarik untuk kita apply. Kita record podcast. Okay. Saya berminat nak tunjuk satu tadi kita dah tengok sajak. Okay. Saya nak tunjuk yang ini. Okay. So, kita boleh letak sangat banyak track. Okay, di sini saya letak ada dua soundtrack dan satu suara. Baik, mari dengar. Dengar dan boleh komen dalam ruangan komen apa perasaan cikgu. Apa yang cikgu rasa bila cikgu dengar ini. Mak, apa yang Mak cuba lakukan? Kenapa Mak? Biarkan sahaja. Okey. Ha. Dalam subjek bahasa, kita ada komsas. Kita perlu membaca cerita. Okey, dalam English dan sebagainya. Jadi, kita dapati sebagai guru, kawan-kawan kita yang mengajar bahasa, budak tak baca cerita komsas ini. Bosan. Nak baca bosan. Jadi, why not kita sebagai guru, kita tahu pasal iPad, kita minta pelajar kita yang ada iPad, okey, awak buat kumpulan, beberapa orang baca secara drama begini, macam drama radio, kemudian baca, lakonkan dengan suara, kemudian masukkan muzik latar. Jadi, kita sudah ada satu bahan komsas daripada buku fizikal yang bosan kata mereka kepada audiobook yang purely dibuat oleh pelajar. Nah, kemudian ditukar-tukarlah orang ni bab satu, kumpulan ni bab satu, bab dua tukar. Bab tiga, bab empat tukar. Jadi mereka boleh baca dengan telinga mereka, dia boleh dengar dan dia boleh jadi lebih mahir. So tujuan kita dalam Apple Teacher Portfolio ialah kita nak merangsang pelajar menggunakan iPad, mencungkil mereka punya kreativiti supaya mereka boleh menggunakan teknologi dalam teknologi iPad, teknologi Apple dalam pembelajaran mereka dan apply dia punya knowledge, mastery dalam konteks pembelajaran
dengan projek atau tugasan yang kita minta mereka laksanakan. Okay, so kita dah pergi kepada podcast. Boleh? So cikgu boleh tulis sikit dalam komen apa yang cikgu rasa bila cikgu dengar podcast begitu. Okay, baik. Saya nak pergi satu lagi, iaitu make a screen recording. Okay, kerana saya rasa ini sangat membantu saya dalam banyak hal. Kita boleh record kita punya screen iPad. So mari kita tengok di sini. Okay, kenapa kita nak record kita punya screen? Sebab kita nak buat kerja dan nak tunjuk kepada orang lain. Okay, nak tunjukkan proses kita buat. Jadi kita boleh ambil ini sebagai cara kita tengok pelajar kita bagaimana proses dia melakukan sesuatu, dia punya pemikiran dalam dia melakukan sesuatu. Okay, mari kita tengok video ini. Meet Mr. Gallonman, and I will show you how I use this picture to remember what parts equal a gallon. Mr. Gallon has four limbs, so four quarts equals 1 gallon. Next, I look at his hands and feet, and he's got 8. So I remember that 8 pints equals 1 gallon. For his fingers and toes, he's got 16. So I remember 16 cups equals 1 gallon. Okay, jadi cikgu boleh nampak kita biasa suruh pelajar hafal 1 kilo berapa gram. Okay, 1 mol berapa bilangan. Jadi ini kita boleh minta mereka tunjukkan bagaimana mereka ingat proses itu. Okay, satu lagi kita tengok dia punya video untuk make a screen recording. So we're going to be talking about cause and effect. And before you make your own examples, you need to know that the cause is the why, the reason why something happened. And the effect is the what happened because of the cause. An example I can give you is the cause is it starts to rain. And the effect is you decide to bring an umbrella with you when you leave the house. Cause and effect. So now, why don't you go ahead and make your own examples and add them to your chart? Okay, jadi kita lihat di sini dia tunjuk menggunakan graphic organizer. Okay, kita dah tengok sebelum ini graphic organizer. Sebagai guru, contohnya guru matematik, kita nak tahu macam mana pelajar dapat jawapan. Okay, atau guru ekonomi, kenapa harga pasaran meningkat ke dan sebagainya. So mereka boleh gunakan ini dan kita nampak cara mereka berfikir. Okay, selama ini dalam kelas, kalau kita kelas fizikal, okay, ramai orang suka kelas fizikal, okay, bagus, dia bagus, tapi kita tak nampak apa yang berlaku dalam kepala otak budak. Kita ada ramai orang, 30-40 pelajar, kita tak nampak. Jadi sekarang kita nampak, kita boleh dengar dia punya suara kepala, suara hati dia, apa yang berlaku dalam pemikiran dia. Dia think out loud, berfikir secara kuat, dan kita boleh tengok di mana dia punya point yang bagus atau masalah kalau ada. Okay, baik. Untuk ini, mari saya tunjuk. Saya nak buka pages. Okay, baik. Saya sebagai guru bahasa Jepun, saya mengajar kata kerja, dan kata kerja itu ada konjugasi, perubahan dia punya imbuhan atau dia punya hujung. Macam kalau kita dalam English, kalau nak mudah faham, satu perkataan, okay, kita ada yang tambah ed, tambah s, tambah ing.
So ini perubahan-perubahan dia, okay, atau imbuhan dalam bahasa Melayu. So satu langkah kita boleh buat ialah kita minta pelajar kita buat siap-siap macam ni, okay, menggunakan iPad. Dia boleh type atau dia boleh tulis menggunakan Apple Pencil atau jari. Jadi kita boleh nampak dia buat. So di sini dia bermain dengan warna. Jadi nampak dia punya imbuhan telah di highlight dan kita boleh nampak dia suara. Okay. Sorry, Cikgu Adlan. Okay, saya. Ada soalan dari penonton. Tidak ya? Okay, soalannya, boleh tak masukkan app yang boleh translate? Saya ajar moral dalam bahasa Melayu. Sometimes student saya tak faham. Jadi ada tak cara yang membolehkan bahan saya itu ditranslate ke bahasa lain? Okay. Translate setakat ini. Okay, cikgu tengok ya. Saya buat. Saya pilih perkataan ini. Cikgu tengok di atas ini ada perkataan translate. So, saya change language kepada English. Okay, so sekarang cikgu dah tahu maksud perkataan ini. Dan nak bagi dengar perkataan ini, saya tekan dia punya play. Tabemasu. Dan dia punya English, saya tekan play. I'll eat. Okay. So kalau cikgu mengajar moral, chances ialah pelajar kita pergi change language. Dia berbahasa Cina. Okay. Bahasa India belum ada di sini. Jadi itu sedikit kelemahan. Okay. Tetapi dia ada cara lain. Okay. Sekali lagi saya pilih ini. Okay, saya buka buku ya. Dalam kita punya iPad, kita ada aplikasi Books. So, kita ada Books. Okay, so saya buka satu buku dalam bahasa Inggeris. So, saya buka buku. Okay, dan ada perkataan ini yang tidak difahami, maka saya pilih perkataan ini. Okay. Baik. Kita pergi kepada look up. Okay, cikgu, look up. Okay. So, sekarang kita ada sangat banyak kamus. Saya sebagai guru bahasa dan saya minat bahasa. Jadi, ada English kepada English. Ada Inggeris kepada Arab, our brain ini ialah dimar, ada pada Jepun, pada bahasa Jerman, Perancis, Gujarati, okay, Korea, Itali, Indonesia pun ada, so boleh tolong untuk bahasa Melayu, okay, untuk moral lah, kita pun ada Tamil, Telugu. Okay. So, maknanya kita boleh bantu pelajar kita yang ada iPad dengan menggunakan fungsi. Kita pilih satu bahan bacaan, minta dia look up. Maksud, menggunakan kamus. Atau, minta dia pilih perkataan, tekan translate untuk bahasa utama. Dan boleh dengar. No. Okay. Boleh pilih bahasa. Bahasa ni masih terhad. Okay. Masih terhad mana-mana yang mereka sesuai. Okay. Adakah saya menjawab soalan itu? Okay. Terima kasih Cik Adlan. Okay. Terima kasih. Okay. Mari kita patah balik. Tadi saya berada di mana. Kita sedang tengok ini. Okey, kita cerita tadi apa yang kita boleh bawa dalam
kelas, apabila pelajar kita ada iPad, kita boleh minta dia record suara dan boleh buat jadual pertukaran conjugation, okay, imbuhan-imbuhan dan sebagainya. Baik, tapi kita tak tahu apa yang ada dalam kepala otak kita, kepala otak pelajar kita. Okay, so ini dah cukup bagus, tapi kita nak bawa dia lebih. Okay, kita nak bawa dia lebih. Jadi, katalah saya ada soalan. Okay, minta maaf cikgu ya. Ini dalam bahasa Jepun. Ada soalan, saya nak kata, okay, sekarang awak jawab soalan ini, pilih perkataan dia punya bentuk yang betul, imbuhan-imbuhan mana yang betul, letak dalam ni. Dan sekarang saya nak tahu bagaimana awak buat. Bagaimana awak pilih jawapan. Okey. Baik, untuk ini saya sediakan video. Mari tengok video ini. So, video kita berada dalam Photos. So, video ini selama 4 minit. Cikgu, kita spend masa sekejap. Konnichiwa. Untuk jawab soalan ini, saya perlu tahu perubahan kata kerja. Jadi, apa saya boleh buat ialah saya mulakan dengan membuat carta perubahan kata kerja. Okey. Jadi kata kerja yang terlibat ialah kata kerja tabemas, jadi saya menggunakan jadual 4. Okay, perkataan tabemas, dia punya bentuk asasnya ialah tabe. Kemudian perubahan kata kerjanya berlaku di sini, tabemasen. Mas dan masen, tabemas makan, tabemasen tidak makan. So ni ialah present. Kemudian untuk past tense, tabemasen deshita. Jadi mas dengan mashita ni dah positif, maksudnya dia makan. Tabemasen tidak makan. Tabemasen deshita ialah negatif, maksudnya tidak. Okey, selepas setelah saya buat ini, saya boleh mengisi dengan bentuk kata kerja yang betul. Okey, nombor satu. Kisah pagi ini, Tanaka san wa asago han o tabemasen deshita. Bukan, salah. Kisah pagi ini, jadi Tanaka san wa asago han o tabemashita. Nombor satu, tabemashita. Pagi ni dia telah makan sarapan pagi. Raishu minggu depan, watashi wa kazoku to sushi wo tabemas. So dia minggu depan tabemas, akan makan. Kino isogashiku te, semalam sibuk, hiruku hango tabemasen deshita. Tabemasen deshita. Nombor empat, watashi wa yasai ga kirai desu kara sarada wo, saya kerana tak suka sayur, sarada wo tabemasen, saya tak makan salad. Tabemasen. Jadi ini cara saya mendapat jawapan dengan bentuk kata kerja yang betul. Terima kasih. Arigato.
Baik. So, cikgu-cikgu, cikgu boleh tulis dalam ruangan komen, dalam ruangan chat, apa yang cikgu rasa bila pelajar kita buat video macam tadi. Okey. Apa yang cikgu rasa? Jadi, cikgu boleh nampak di bahagian awal macam dia terkial-kial nak guna teknologi, makna cikgu boleh nanti bantu mereka dalam bahagian teknologi, bahagian mana iPad yang perlu dibantu. Kemudian cikgu nampak tadi ada dia berfikir secara kuat. Cikgu boleh dengar ada bahagian yang dia salah, dia sebut salah. Okey. Jadi kita tahu di mana yang dia terkeliru sekejap. Okey. Dan sebagai pelajar bahasa, untuk bahasa Jepun, bahasa Cina, bahasa Korea, kita nak tahu stroke tulisan. Jadi cikgu nampak dia punya stroke tulisan. Okey. Cikgu nampak cara dia menulis. Jadi cikgu nampak lebih banyak. Okey. Yang kita tak nampak walaupun kita berada dalam kelas. Okey. So kita nampak dia punya pemikiran, kita nampak cara dia jawab soalan. So cikgu nampak dia boleh baca soalan tadi dan cikgu nampak dia terjemah. Okey. Jadi baik. Mari saya tunjuk. Okey. Mari saya tunjuk macam mana kita nak buat. Okey. Kita bagi soalan kat pelajar macam ni. Okey. Kita nak dia record dia punya screen. Jadi mari cikgu kita daripada penjuru kanan iPad. Okey cikgu ikut saya. Mari kita dari penjuru kanan kita scroll ke bawah. Kita akan nampak ada ini recording. Okey, butang recording. Kalau tak ada pergi dekat setting kita tambah. Baik. Jadi kita boleh screen recording. Screen recording ni ada dua. Screen sahaja, screen dan suara. Ada dua. Screen sahaja dan screen dan suara. Sekarang sebab kita tengah Webex, saya tak boleh tunjuk. Tapi ini maksudnya sedang record, sedang bersiaran. Okey. So bila kita buat sini, dia akan tap 3 saat. Dan kemudian pelajar boleh menggunakan Apple Pencil atau jari. Okey. So kita juga sebagai cikgu, kalau kita rasa kita banyak menulis, melukis, melakar, cikgu boleh dapatkan Apple Pencil. Kita tak jual barang cikgu, tapi sebab kita nak guna atau boleh pakai jari atau apa-apa stylus yang serasi dengan iPad cikgu. Okey. Jadi bila kita dah buat begini, so kita nak tambah tulisan, maka kita pergi pada tambah. So kita pergi tekan drawing. Okay. So kita kena buka satu tertingkap untuk dia contek. Kita boleh alih ke atas, ke bawah tertingkap ini. Okay, boleh besarkan, boleh kecilkan. Di mana yang kita nak contek. Tapi dia limit dalam satu muka surat. Okay. So bila kita nak lukis, cikgu boleh nampak di bahagian bawah ni dah ada dia punya senarai alat tulis. Okey, dan warna. Jadi saya menggunakan pensel. Okey. Kita boleh pilih dia punya tebal, dia punya opacity, legap tak legap. Okey. Dan kita boleh pilih warna, nak warna hitam ke, biru ke, atau warna random. Nak pilih random pun boleh. Okey. Cikgu nak type sendiri nombor pun boleh. So basically kalau kita nak guna warna hitam, kita buat warna hitam dan kita gunakan jari atau Apple Pencil untuk kita conteng. Okey. Contoh kalau kita ambil tadi perkataan tabir emas. So kita boleh lukis secara free, nak buat apa-apa, cikgu nak lukis dengan gambar rajah pun boleh. Okey. Jadi apa saya buat tadi ialah saya tukar warna untuk dia punya basic. Istilah saya ialah dia punya bentuk yang sama. Habis. Okay, so cikgu nampak cara macam mana saya sedang menulis. Dan cikgu ni live juga, saya sedang tulis sekarang. So saya tukar warna lagi. Saya nak pilih warna apa. Jadi sambil tu saya bercakap,
So sekarang kita sedang record, kita bercakap. Jadi kita boleh masen desita. Okay, jadi kita boleh nampak dia punya pemikiran. Baik, dan apa yang saya buat tadi, saya tambah satu lagi drawing. Kali ni untuk saya tulis jawapan dekat atas. So, saya letak dia berada di atas. Nah, jadi, sekarang pelajar boleh rekodkan suara dia baca. Kisah Tanaka Sangwa Asal Gohang O. Jadi, macam ni dia nak jawab, dia boleh beritahu. Oh, kisah ni maksudnya apa? Ha, dia boleh conteng. Kisah ni maksudnya pagi tadi. So, pagi tadi dia ialah past tense. So, past tense, kita ambil past tense. Kita ambil masta. So, saya tulis jawapan. Kita ambil masta. So, cikgu, ini kita boleh buat dalam pengajaran kita bersama pelajar yang ada akses kepada iPad. Okay, cikgu, saya tak habiskan ya. Ha, jadi, sekarang cikgu tahu bahawa, tuan-tuan tahu bahawa kita boleh menggunakan apply screen recording. Jadi kita tahu apa yang berlaku dalam proses pembelajaran pelajar. Bagaimana dia apply knowledge yang dia ada untuk menjawab soalan dan sebagainya. Okay. So, yang lain saya minta cikgu tolong explore. Kita ada sangat banyak lagi aktiviti yang menarik yang kita boleh buat. Okay. Dan even tadi Cik Noor dia dah menggunakan green screen. Okay, itu dah apply. Jadi cikgu tahu bahawa kita tak sekat pelajar. Awak mesti guna activate sahaja. Tak. Dia boleh guna whatever skills yang dia dapat atau dah acquire. Okay, yang dia dah belajar. Dan dia boleh share dengan orang. So bermakna, walaupun sepatutnya dia masih peringkat activate, tapi dia boleh tambah. So dia plus, maka mungkin dia dah pergi kepada explore dan mungkin dah pergi kepada apply. Okay. Baik. So, kita dah buat. So, ada di bawah ini, build your Apple teacher portfolio. Okay. Sekarang 12.13, kita harap saya masih ada masa sedikit. Kita nak pergi pada Apple teacher portfolio. Tadi juga Cik Noor dah sebut pasal download Apple teacher portfolio. Okay. So, mari kita buka dia berada dalam pages. Okay. Kita buat Apple Teacher Portfolio. Okay. So, kita ada bahagian. Ni saya tak cut apa-apa. So, kita ada banyak bahagian. Bahagian depan telah disebut. So, cikgu saya tak nak letak muka. Saya letak saya punya gambar emoji macam ini. Okay. Kemudian, kita ada bahagian activate. Cikgu, buatlah aktiviti cikgu. Okay. Dan cadangkan jawapan apa yang cikgu nak pelajar ni buat. Okay. Buat 3. Kemudian submit dalam portal. Kemudian pilih explore. Buatlah cadangkan 3. Kita explore banyak. Kita belajar banyak. Tapi kita pilih 3 saja untuk kita rekodkan. Okay. Dan apply. Okay. So, kita pilih, kita rekodkan 3. So, selepas kita rekod, kita hantar 3. So, kita letak bukti kat sini. Bukti ni bukan apa cikgu, supaya orang yang baca kita punya portfolio atau kita nak share dengan orang senang, dia faham kita buat apa, apa yang kita nak, ada untuk siapa. Jadi, kalau Japanese language, maksudnya cikgu sains takkan buka lah yang ini. Sebab bukan subjek dia. Jadi cikgu bahasa, mungkin cikgu English. Okay, dia tak nak belajar bahasa Jepun. Tapi dia nak belajar skill yang digunakan. So dia boleh buka. So, kemudian, objektif. So kita guide kawan-kawan kita yang nak guna bahan kita. Apa objektif pembelajaran kita. Kemudian, kita gambarkan apa yang kita nak belajar kita hasilkan. Okay, so macam ni kita nampak. Okay, so dia ada 2 track, maknanya ada 1
suara dan satu soundtrack. Okay, so itu yang kita buat tadi. So kemudian kita letak reflections, ini pun telah disebut banyak. So kita buat aktiviti 1, aktiviti 2 dan aktiviti 3. Okay, so bila dah habis dalam Apple Teacher Portfolio ini, kita kena buat kita punya overall reflection. Okay, overall reflection. Tadi semasa sesi saya sebut banyak apa kita punya perbezaan sebelum kita guna iPad dalam kelas yang biasa dengan selepas guna iPad. Okay, saya baca sikit. Hi, I am Muhammad Azlan. By integrating iPad skills and creativity into my lessons, I have improved my teaching and my lessons by giving more chances to my students to portray themselves, to demonstrate themselves, to express themselves using multimedia, using posters, using videos and others. So during this portfolio building, I have learned that I could integrate many skills to my students, especially ICT skills using iPad while teaching the content of my subject. So it is a two-in-one approach. I teach skills and I teach my subject. Thank you. Okay, so cikgu buatlah apa cikgu punya refleksi. Cikgu nak bandingkan pembelajaran sebelum. Dulu saya nampak muka pelajar bosan. Sekarang mereka lebih ceria. Mereka bersungguh-sungguh buat recording. Mereka lukis bersungguh-sungguh. So cikgu cerita dalam ni. Okay, so bahasa dalam Apple Teacher Portfolio basically ialah bahasa Inggeris sebab pihak Apple dia akan select content ke apa ke mengikut Apple punya syllabus, mengikut Amerika punya syllabus. Okay, so subjek kita tak ada. So kalau kita buat dalam bahasa Melayu pun tidak ada masalah, cuma dalam dia punya portal kita terjemah ke dalam bahasa Inggeris. Dan cikgu, kita ingat ini adalah proses kita pembelajaran. So bila kita dah habis, kita pun submit dalam dia punya portal dalam Apple Teacher di sini. Saya sebab saya sudah submit, jadi saya tak boleh nak tunjuk juga, minta maaf. Kalau saya nak buat ID baru pun, dia sangat susah juga. Banyak kerja lah, kena buat dulu Apple ID dulu, lepas tu kena jadi saya tak boleh nak tunjuk. Jadi cikgu buka dalam portal, cikgu jawablah apa yang ada. Jawapan semua kita dah isi dalam kita punya portfolio tadi. Diakhiri dengan kita punya video. Dan kemudian dalam kita punya ini, kita pun hantar. So dan bila hantar, kita akan dapat satu kepuasan kita telah belajar tentang menggunakan iPad dalam pengajaran. Dan kita akan dapat bukan ini badge. Okay, so kita akan dapat badge yang kita sebut tadi, Apple Teacher Portfolio. Sorry Cikgu Adlan. Yes, saya. Sorry to interrupt. Ada soalan daripada peserta. Okay, untuk screen recorder, bagaimana nak set untuk record screen bersama audio? Di mana nak set? Tak jumpa dalam settings. Okay, bagus. Terima kasih kepada yang bertanya. Kalau cikgu tengok sekarang, cikgu memang takkan nampak sebab kita sedang buka Webex. Memang takkan nampak. Okay, so caranya dari penjuru kanan atas, kita turun bawah, kita tekan dekat butang ini. Okay, bila kita tekan lama sikit, dia akan keluar pilihan untuk audio atau tak audio. Saya tak boleh tunjuk cikgu, minta maaf ya. Sebab kita tengah berwebex, so cikgu kena try sendiri. Tekan di sini, tekan lama, dia akan ada pilihan untuk audio. Dia punya default ialah tidak ada audio. Tapi bila sekali cikgu dah buat beraudio, dia akan tukar default kepada beraudio. Okay, terima kasih. Cik Noh yang bertanya. Cikgu yang bertanya. Okay. Baik. So, saya rasa 12.20 itu telah menjadi penutup kepada sesi saya sekaligus kepada sesi bengkel ini. Baik.
selamat belajar menggunakan iPad. Cikgu boleh menggunakan segala-gala di Apple Teacher Learning Center, bahan-bahan untuk belajar dan meningkatkan skill menggunakan iPad atau Mac, dan kemudian mendapat pengiktirafan Apple Teacher. Dan untuk kita punya bengkel ini mendapat badge Apple Teacher Portfolio. Baik, terima kasih. Kembali kepada moderator, Cikgu Khaniza. Kita telah hampir ke penghujung sesi. Baik, sekarang saya akan kembali kepada slide saya. Minta co-host berikan keizinan untuk saya sharekan skrin. Sekiranya ada penonton yang ingin mengajukan beberapa soalan kepada Cikgu Adlan, dipersilakan. Kita bagi dalam seminit dua. Ada tak? Nampak tak skrin saya? Tak nampak. Cikgu Shanison slide yang bercakap sekarang ke bukan? Saya slide yang bercakap. Slide yang bercakap. Nampak tak? Saya tak nampak lah. Nampak lagi. Okay. Nampak. Okay, ada soalan tak? Tak ada. Sekiranya tak ada. Baik, kepada hadirin yang belum mendaftar di Apple Professional Learning Malaysia ataupun APLM, hadirin boleh mendaftar melalui pautan berikut atau scan QR code tersebut. Sebagai makluman, pendaftaran perlu menggunakan nama penuh dan email delima yang betul. Maklumat yang didaftarkan tidak akan didedahkan hanya untuk kegunaan bengkel-bengkel anjuran Apple Professional Learning Malaysia sahaja. Okey. Sekiranya sudah, saya akan pergi kepada slide seterusnya. Baik, ini adalah QR code bagi kehadiran SPL KPM bagi guru-guru KPM. Kod ini bagi sesi ini ialah sesi keempat. Apple Teacher Portfolio Apply sesi keempat. Okey, saya bagi masa sedikit untuk cikgu-cikgu scan kod. Cikgu Shanizan, ada yang peserta kata blur, tak dia kabur, tak apa jelas sangat. Macam tu okey? Tak juga. Tak juga. Sekejap eh. Mesti kabur lagi. Co-host yang lain boleh letak dalam chat lah rasanya. Oh, dah ada. Okay, nampak? Okay, kalau dah sudah, saya akan pergi ke slide seterusnya. Boleh? Maksudnya okey kot. Kalau ada tak jelas, beritahu ya. Okey, seterusnya ini adalah QR code bagi sijil dan kod bengkel. Bagi hadirin yang inginkan sijil, bolehlah scan kod ini dan isikan kehadiran. Kod bengkel dia ialah AEM Sempang 7A 7
D, F, 2. Okay. Sudah ya? Okay, baik. Ini adalah QR code bagi info program-program APLM. Hadirin boleh scan kod ini untuk mendapatkan maklumat program-program APLM. Okay. Nak ambil gambar sekali lagi ke? Boleh tanya Pak Bengkia ke? Apa tu? Ulang sekali lagi soalan. QR code untuk e-certificate. E-certificate. Yang ni. Ada nampak tak? Boleh nampak? Okey. Okey, kalau tak ada apa masalah, so seterusnya berakhirlah sudah sesi ini dan siri bengkel Apple Teacher Learning Center di mana segalanya bermula. Terima kasih kepada Cikgu Adlan. Terima kasih kepada semua hadirin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, kalau nak ambil gambar lagi sekali pun okey, boleh on camera dan Cikgu Adlan boleh stop sharing. Dan Cikgu Adlan boleh stop sharing. Okey, semua peserta boleh scan sebenarnya. Kalau dekat YouTube tu memang jelas. So yang untuk link tu saya bagi tu APDM Malaysia tu itu adalah link untuk sama lah. Dia sebenarnya sama je dengan yang QR code tu. Okay, ready. Daripada kereta aku ni, korang mesti tak dapat ni nak agak yang aku ni in real life sebenarnya seorang yang slim gitu. Bukan sebab aku ni banyak. Okay, thank you. Okay, saya akan akhirkan sesi di YouTube. Okay, terima kasih semua. Terima kasih.